Perkembangan Sukan Hoki, Konfederasi Hoki Malaysia MHC mengenakan larangan selama 18 bulan kepada Datuk Seri Megadi Syariman Zaharudin daripada semua aktiviti hoki berkuat kuasa serta merta. Lembaga Eksekutif MHC dalam satu mesyuarat semalam sebulat suara bersetuju dengan keputusan jawatan kuasa tata tertib yang mendapati pemilik Hoki Akademi yang juga Presiden Kelab Hoki Kuala Lumpur itu telah melanggar klosa 6 tata cara Code of Conduct Kejalanan Liga Malaysia MHL. Dalam satu kenyataan sebelum ini, semua pengurus pasukan termasuk Datuk Seri Megadi Shariman selaku pengurus Hawk Academy telah menandatangani tatacara code of conduct kejohanan liga Hoki Malaysia. Menurut artikel 45, beliau boleh membuat rayuan kepada jawatankuasa rayuan dalam tempoh 14 hari daripada tarikh menerima surat daripada MHC. Begitupun, lembaga eksekutif MHC juga menerima cadangan untuk melepaskan KLSH daripada tuduhan tersebut. Sukan bola sepak. Persatuan Bola Sepak Kedah KFA telah memuktamadkan pemilihan syarikat yang bakal menjadi pemilik pasukan Kedah Darul Aman FC. Bagaimanapun, nama syarikat berkenaan hanya akan diumumkan dalam tempoh kira-kira dua minggu lagi. Presidennya, Muhammad Sanusi Makno berkata, kemampuan kewangan menjadi faktor utama syarikat tersebut dipilih selepas beberapa siri rundingan dilakukan sebelum ini. Tambahnya, syarikat berkenaan akan membeli 80% saham yang diperuntukkan kepada Menteri Besar Kedah Incorporated, MBI, manakala baki 20% saham lagi dimiliki KFA. Kedua-dua pihak kini di peringkat akhir untuk menyelesaikan beberapa perkara terutama berkaitan aspek perundangan. Kerana pemilikan saham dia besar Dan banyak keputusan-keputusan Tentang pembentukan pasukan uh, Pengurusan uh, Kelab ni Akan dikendalikan oleh syarikat ni lah Saya berasa lega sikit Pasal beban kewangan Untuk mengendalikan bola sepak ni Memang tinggi uh, Di luar Apa nama uh, Kemampuan kewangan Beliau yang juga Menteri Besar Kedah turut memaklumkan kos mengendalikan pasukan Kedah musim depan dianggar berjumlah kira-kira 25 juta ringgit berbanding 30 juta ringgit sebelum ini. Masih cerita mengenai bola sepak tempatan. Pasukan Perak optimis melakar kemenangan ketika berdepan Kelantan United pada aksi pusingan pertama Piala Malaysia 2020 yang dijadual pada Sabtu di Stadium Perak. Timbalan Presiden Persatuan Bola Sepak Perak, PAFA Dato' Adli Shah Ahmad Tah berkata, keyakinan itu berdasarkan komitmen serta kesungguhan yang ditunjukkan pemain, terutama dalam sesi latihan yang dijalankan barisan ke sejak saingan Liga Super berakhir. Katanya, pengalaman pemain menjadi kelebihan buat The Boss Gaurus dan berharap pemain berjuang habis-habisan. Sekaligus melayakkan mereka ke peringkat suku akhir. Bagaimanapun, beliau tetap mengingatkan pemain agar tidak mengambil mudah pasukan lawan yang mungkin membuat kejutan lebih-lebih lagi dalam format perlawanan secara kalah mati. Datuk Adli Syah yang juga pengurus pasukan menarik nafas lega apabila semua pemain utama skuad itu bebas daripada sebarang kecederaan. Berdasarkan undian skuad The Boss Gaurus yang juga juara Piala Malaysia 2018 bakal berdepan sama ada Terengganu FC atau PJ City FC di peringkat suku akhir sekiranya berjaya mengalahkan Kelantan United. Pelari menara nombor dua dunia Sohuai Hwai Ching bergantung sepenuhnya kepada teknologi untuk memastikan misinya mencatat nama dalam Guinness World Record GWR pada 18 November ini disahkan secara rasmi. Jelas atlet berusia 26 tahun itu, kekangan pandemik COVID-19 menyukarkan pengadil rekod dunia itu hadir pada hari berkenaan. So why? Perlu merekodkan percubaannya dalam bentuk digital sebelum diserahkan kepada wakil GWR di China. Tiap tingkat tu ada ada lima tingkat ada orang nampak. So ada witness. Mereka akan sign. Lepas tu mereka akan catat time saya pass by. So dengan semua data ni saya akan compile dan hantar kepada Guinness World Record untuk dapat approval. Dan saya kena ada pakai uh, satu video kamera so I need to record the whole one hour so that the video have to submit to Guinness World Record. Dia perlu melengkapkan pendakian tangga setinggi 1.3 kilometer itu dengan tempoh sejam bagi mengatasi rekod dunia 1.227 kilometer yang dicatatkan warga Sepanyol David Rubles di Zaragoza, Sepanyol. Dalam usaha memerangi penyalahgunaan dadah dalam sukan negara, Agensi Anti-Doping Malaysia Adamas bakal bekerjasama dengan KPDN HEP, SPRM dan Jabatan Kimia. Pengarah Adamas Azura Abidin berkata ia memberi tumpuan kepada memperkukuhkan pentadbiran dengan mengambil beberapa langkah sewajarnya. Menerusi pelan strategik tahun 2021, ia membabitkan penubuhan jawatan kuasa penasihat dan pendidikan anti-doping, pengembangan kapasiti adamas dan kerjasama strategik. Tegas Azura Doping adalah tindakan yang boleh mencemar imej dan kelayakan negara untuk bertanding dalam kejohanan di peringkat antarabangsa. Adamas akan menubuhkan dua jawatan kuasa iaitu jawatan kuasa penegaran dan rayuan serta jawatan kuasa pengurusan hasil yang pada masa ini hanya dikendalikan oleh persatuan sukan masing-masing.